Beralih pula di Kapit, penduduk Kapit kini boleh menarik nafas lega selepas Bank Simpanan Nasional BSN kembali beroperasi di pekan itu. Menurut Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Bukit Goram, Jefferson Jamit Unyat, pengoperasian bank tersebut amat diperlukan penduduk terutamanya apabila melibatkan pengeluaran bantuan kewangan daripada kerajaan. Bercakap semasa merasmikan pembukaan semula operasi BSN Cawangan Kapit pada Selasa, beliau menambah sebelum ini penduduk terpaksa berurusan di BSN Cawangan Song di Pekan Song. Operasi bank tersebut ditutup sementara susulan berpindah ke lokasi baru dan memberi laluan kepada kerja-kerja pengubahsuaian bangunan.